pergi servis motor. So dekat Jalan IPOH. Ni kedai dia. Okey lah. Servis motor untuk 35,000. So nanti apa-apa kita tengok lah. Alright. Hari ni kita nak buat normal service. Yang hitam dah bawa, yang gearbox dah bawa. Tengoklah kalau perlu cuci air filter ke apa dah kan. Itulah barang-barang dah bawa. Jom kita tengok. YouTube is pretty much just dedicated to you. With friends and family. Okay. And then it always means love. Explore 7 features that make you feel like Bang, senyum sikit bang. Aduh. Abang tak nak senyum bang. Puasa-puasa kena senyum. Mael pun pandai. Puasa-puasa kena senyum. Kau buat lah Mael. Puasa-puasa kena senyum. Puasa-puasa kena senyum. Okay, ni kedai yang aku buat servis motor. Lagi sekali aku tunjuk. So boleh jalan, boleh datang. Dia dekat Jalan IPOH dekat dengan Sentul. Boleh lah. Ya. Tengah cuci air filter dengan CVT filter. Memang hitam gila lah. Ni semua dah buka, tinggal diorang nak servis CVT. Lepas tu tukar minyak hitam dengan gearbox lah. Minyak gear, sorry, gearbox lah, minyak gear. Lepas tu settle lah servis hari ni. Okey lah. Diorang tengah cuci CVT.
Okay, dah settle. Servis motor dah settle, servis CVT dah settle. So kita orang nak gerak, kita gerak balik lah. Tak ada apa-apa dah. Itu je. So next time belting pula servis untuk 20,000. So total 40,000 lah. Ini sebenarnya adalah servis yang ke 35,000 lah. 35,000. Alright, itu saja guys. Bye.